Apa ni, Bob? Batu tu, batu. Oh. Ini, oh, St. Francis sikit. Ini sengit sikit. Oh, dia memang sengit. Oh, dia memang sengit. Pat, saya. Boleh atas. Boleh. Boleh. Ini pergi lama dulu. Oh, pergi lama. Tapi ni kompleks lah. Ni lama gila. Kalau ada kopi pun RM20. Okay, yeah. Okay. Okay. Alright.